Saya persilakan Wakil Batu Baru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Suka untuk saya memulakan perbahasan ini dengan memetik firman Allah Subhanahu wa ta'ala, alladheena immakkannahum fil ard aqamus salah wa atawuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Orang-orang yang kami berikan kekuasaan di bumi, mereka mendirikan salat dan mengeluarkan zakat dan menyuruh perkara yang ma'ruf dan mencegah perkara yang mungkar, dan kepada Allah jualah kesudahan segala urusan. Yang berhormat Yang Dipertua, Yang Amat Berhormat Menteri Besar, ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, ahli-ahli yang berhormat, ketua-ketua jabatan, tidak lupa juga kepada rakan-rakan media, pemerhati-pemerhati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Menjunjung kasih ke bawah Duli Yang Mulia, Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan, atas titah baginda yang saya kira merangkumi kesemua aspek berkait dengan pentadbiran kerajaan negeri dan juga perbahasan-perbahasan sama ada daripada pihak kerajaan maupun daripada pihak pembangkang yang telah menyentuh sudut-sudut penting yang telah digariskan di dalam titah Tuanku Sultan. Yang berhormat Yang Dipertua, di dalam Dewan Yang Mulia ini, saya ingin mengambil peluang untuk mengucapkan tahniah kepada negara Brunei, negara jiran kita, yang mana telah mengisytiharkan untuk melaksanakan hukum jenayah syariah sepenuhnya bermula daripada 3 hari bulan April yang lepas. Bermula daripada beberapa hari yang lepas dalam ucapan yang telah disampaikan oleh Sultan Brunei. Yang saya kira ia adalah satu perkara yang sangat besar dalam konteks Kesultanan Islam di Tanah Melayu. Walaupun sebuah negara kecil, tetapi sanggup untuk melaksanakan perkara yang sangat besar ini, walaupun berdepan dengan berbagai-bagai ancaman, khususnya daripada kuasa-kuasa besar dunia. Ini adalah merupakan salah satu daripada mata rantai Kesultanan Islam di Tanah Melayu ini, daripada utara di selatan Thailand, seterusnya di selatan Kesultanan Brunei dan lain-lain lagi, dan sehinggalah di Tanah Melayu ini, yang telah memertabatkan syariat Islam beratus tahun lamanya. Berdasarkan kepada semangat inilah kita melihat bagaimana dalam titah Tuanku As-Sultan menekankan perkara pertama, menunjukkan kepada kita bagaimana keprihatinan Tuanku berkait dengan ancaman-ancaman semasa yang berlaku bagi menggugat keharmonian, keamanan dan kestabilan yang telah terbina sekian lama demi Malaysia yang tercinta ini. Dan kita melihat bagaimana dalam titah Tuanku
yang menyebut bagaimana di sana terdapat pihak yang berani melakukan perkara-perkara yang menyentuh kesucian agama Islam, memperlekehkan institusi diraja, dan banyak lagi perkara yang berpotensi mengakibatkan kejadian yang tidak diingini berlaku. Kita melihat PAS sebagai sebuah parti Islam sudah tentulah menjadikan agenda Islam adalah agenda yang paling penting. Bukan sahaja ketika menjadi parti pembangkang, bahkan juga ketika menjadi parti yang memerintah. Inilah yang ditunjukkan oleh PAS yang memerintah di Kelantan dan juga di Terengganu ini, walaupun disebut oleh Yang Berhormat Ulu Besut PAS ni memerintah hanya satu penggal saja. Tetapi saya melihat satu penggal pemerintahan PAS, khususnya pada penggal lepas, telah berjaya mengembalikan semula undang-undang tubuh asas negeri Terengganu yang bertunjangkan kepada Al-Quran, As-Sunnah, Ijma' dan Qiyas yang gagal dilaksanakan oleh kerajaan sebelum ini walaupun beberapa penggal. Itu cerita lamalah. Yang dipertua, rakan-rakan ahli-ahli yang berhormat, lanjutan daripada apa yang ditekankan di dalam titah tuanku, timbul agenda perpaduan ummah yang banyak disentuh oleh rakan-rakan saya semalam dan juga hari ini. Yang Berhormat Kijal, Ketua Pembangkang, Yang Berhormat Telemong, Yang Berhormat Batu Rakit, cuma Yang Berhormat Ulu Besut banyak kali sebut bersatu, saya bimbang juga. Saya doakan mudah-mudahan beliau dan kita semua istiqamah dalam perjuangan, insya-Allah. Apa yang penting bagi saya, lafaz-lafaz yang digunakan adalah biasa saja. Yang lebih penting ialah bagaimana pelaksanaannya, sebagaimana yang disebut oleh Yang Berhormat Telemong. Walaupun kita menggunakan lafaz-lafaz tersebut, yang penting ialah kebersamaan dalam tindakan. Alhamdulillah, dengan kerjasama di atas asas perpaduan ummah ini, kita boleh bersama-sama, khususnya dalam perkara-perkara yang kita persetujui, isu Islam dan ancaman terhadapnya, Melayu, Bumi Putera dan kepentingan rakyat secara umum. Saya percaya bahawa kerjasama yang dijalankan ini insya-Allah akan membawa satu perubahan yang besar pada PRU ke-15 yang akan datang, yang akan membawa kerjasama ini memerintah Putrajaya insya-Allah. Cuma untuk negeri Terengganu ini, kita beri pada PAH dululah memerintah. Kita melihat bagaimana kerjasama yang utuh ini telah diambil satu respon yang sangat negatif daripada pihak-pihak yang tidak mahu melihat umat Islam Melayu bersama di dalam membawa agenda-agenda yang saya sebutkan tadi. Saya sebut di sini beberapa contoh. Antaranya ialah kenyataan yang dikeluarkan oleh Menteri Keuangan yang menyifatkan hubungan ini umpama mengisytiharkan perang terhadap masyarakat non-Muslim di Malaysia. Ada juga pimpinan di sana yang menuduh hubungan kedua-dua parti ini akan membentuk negara seperti acuan Taliban di Afghanistan. Sehingga yang lebih dahsyat daripada itu mengaitkan perkara dan peristiwa berdarah yang berlaku di New Zealand baru-baru ini akan membawa kepada sikap-sikap melampau dalam konteks politik
di negara kita. Saya ingin tegaskan, walaupun kita umat Islam bersama, kita sama sekali tidak menzalimi dan menindas orang-orang bukan Islam. Inilah yang dapat kita lihat dalam negara kita, khususnya di negeri Terengganu ini, walaupun jumlah umat Islam melebihi 95%, tetapi masyarakat bukan Islam hidup dalam keadaan aman damai. Sama ada ketika pemerintahan Barisan Nasional dahulu mahupun ketika pemerintahan PAS pada penggal ini dan pada penggal-penggal sebelum daripada ini. Kita tidak menafikan hak mereka. Apa yang berlaku, kita melihat umat Islam minoriti yang tinggal di negara bukan Islam majoriti banyak yang dizalimi dan ditindas. Tidak perlu kita mengambil contoh-contoh di negara-negara yang jauh, yang paling dekat dengan kita. Umat Islam Rohingya, minoriti di Myanmar yang dizalimi dan ditindas. Kita melihat kenyataan-kenyataan seperti ini adalah kenyataan-kenyataan yang biadab dan tidak bertanggungjawab. Kita mahu mengajak mereka yang mendakwa dan menuduh dakwaan-dakwaan ini untuk datang bertandang ke negeri Terengganu, ke Kelantan, ke Pahang dan negeri-negeri lain yang majoritinya umat Islam. Bagaimana masyarakat majmuk hidup dalam keadaan aman, damai, tidak berlaku kekecohan dan perkara-perkara yang tidak diingini. Yang berhormat Yang di-Pertua, saya suka untuk menyentuh satu perkara penting yang melibatkan politik nasional yang saya kira berkait rapat dengan kebimbangan yang dititahkan oleh Tuanku Sultan berkait dengan perubahan politik pilihan raya yang mungkin akan berlaku dalam PRU yang ke-15 yang akan datang. Dan ini diutarakan juga oleh Yang Berhormat Yang di-Pertua dalam ucapan alu-aluannya ketika membuka dewan ini berkait dengan persepenanan semula pilihan raya yang malang-malangnya kita melihat diri negeri yang mempunyai kaum Melayu dan bukan Melayu sama ada hampir sama ataupun perubahannya hanya sedikit, di situ ditambah banyak kursi-kursi parlimen. Tetapi negeri-negeri yang majoriti Melayu seperti Terengganu tidak ditambah jumlah kursinya. Ini di antara kesilapan-kesilapan lalu kerajaan lepas. Walaupun kita nak bekerjasama, tetapi tidak menjadi masalah untuk kita bermuhasabah supaya kita melihat kesilapan-kesilapan lampau untuk kita membina kekuatan pada masa yang akan datang. Apa yang membimbangkan kita antaranya ialah Kerajaan Setuan telah bersetuju untuk meminda perlembagaan bagi menurunkan hak umur kelayakan mengundi daripada 21 tahun kepada 18 tahun. Walaupun ini baru peringkat cadangan yang mana perlu melalui proses-proses ini akan dibawa ke parlimen, tetapi jika sekiranya perkara ini dipersetujui dan diamalkan, kita melihat ia adalah satu cabaran besar kepada negara kita khususnya generasi muda. Bayangkan pada hari ini kita mempunyai 18 juta warga negara yang berumur 21 tahun ke atas dan layak menjadi pengundi. Kalaulah ditambah dengan umur 18 tahun diturunkan, maka sudah tentu akan meningkat jumlah pengundinya pada PRU yang ke-15 yang akan datang. Maka di sini saya ingin menyarankan kepada kerajaan negeri khususnya portfolio yang berkaitan dengan bilia supaya kita melihat ini sebagai satu cabaran bagaimana untuk kita mendepani cabaran ini dengan kita mendidik generasi remaja bilia supaya memahami politik yang berlaku di dalam negara kita dan supaya mereka membuat keputusan yang tepat dalam PRU yang mereka sertai. Yang berhormat, Yang di-Pertua,
Akhirnya saya ingin menyentuh, dan ini juga disebut di dalam titah ucapan Tuanku Sultan, bagaimana kepimpinan yang dipimpin oleh Yang Berhormat Menteri Besar setelah 10 bulan kepimpinan baru menerajui Terengganu, kita terus mengorok langkah meneruskan legasi, melunaskan janji. Alhamdulillah, 13 daripada tawaran manifesto yang jumlahnya 20 sama ada telah dilaksanakan dan sedang dilaksanakan. Kita tidak seperti kerajaan PH yang hanya pandai berjanji tetapi tidak menunaikan janji. Dan meneguhkan aspirasi, kita bersyukur kepada Allah kerana Kerajaan Negeri Terengganu Yang Baharu bukan sahaja telah menyediakan perancangan jangka pendek seperti belanjawan tahunan, malah juga bersedia dengan perancangan jangka sederhana iaitu 15 tawaran manifesto dan perancangan jangka panjang iaitu Pelan Induk Terengganu Sejahtera 2030. Ini menunjukkan bagaimana persediaan yang dilakukan oleh kerajaan negeri hatta sebelum diberikan mandat oleh rakyat untuk kita memerintah negeri Terengganu ini supaya ianya dapat mengembalikan manfaat kepada rakyat. Apa yang penting ialah bagaimana kita melaksanakan janji-janji dan tawaran-tawaran yang disebutkan tadi. Di antaranya ialah dengan kita membudayakan politik matang dan sejahtera. PAS alhamdulillah, dengan politik matang dan sejahtera ini, kita bukan sahaja mahu menyebut secara teori tetapi kita mahu membudayakan dalam masyarakat kita, parti-parti politik mahupun hubungan di antara kerajaan negeri dan kerajaan pusat. Saya ucap tahniah kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar yang mengambil langkah diplomasi politik matang dan sejahtera yang sentiasa pergi berjumpa, berbincang, dan saya juga mengucapkan tahniah kepada Ketua Pembangkang yang tadi menyebut beliau bersedia bila-bila masa untuk memastikan manfaat hasil daripada perbincangan kerajaan negeri dan kerajaan pusat ini. Mohon Tuanku Sultan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.